teve um este, tá? Foi do ano, tá? Bordomar. A do Noré, a palavra sacou o ganho aí, que era Medini. Medini, quando a dona do Paulo, a do Noré, que a do Nuku, o Juku, tem o Gatek, o Lado. A do Normal, que tem o ganho aí, que na Gatek, o Chato, o Bagué, a Seba. Rusca do Sargala, por favor. Macarim do Agar, Rusca do. Tala Sargala, a Stéa, se bagar. Tala, a Bendo, Pata bilik je lihat kan. Alindo alih hai kita potongan kilakon. Kondo memory pin mana ya? Dewi puri pin mana ya? Alinya di sana tu dewi puri tu. Argo katet mana? Atau utul nak alinja? Utul nak ada argo katet? Atau zaman tu dosa tak berada nak tutu? Mau je pata bilik pun niel kita. Niel kapan bujau kita? Adi bahagia kan? Niel ha celak tertipis pun hai. Kalau hari pepon mah bocoring je hai na. Nungguka nungguin muzik apa nungguin muzik nak ini enak sering tiap hari putih rasa katanya mitau katin jalan, he? Jangan tapen je. Kalau jangan sunnah pada Sukumar Hemro. Johari. Johari.